Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama dengan saya Piyu Hafiz. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas nikmat yang Allah berikan kepada kita dalam membicarakan topik sifat-sifat hamba kepada Tuhan pencipta ataupun disebut dengan ibadur rahman. Dalam ayat yang cukup famous yang selalu kita baca ada 12 sifat yang disebutkan, na'udzubillahi minasyaitonir rajim. وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Itu panjang, beberapa ayat yang menceritakan tentang sifat hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan saya akan berkongsi dengan sifat yang kelima, iaitulah bersederhana dalam berbelanja, menggunakan dan menginfakkan harta kita. Ayatnya adalah daripada ayat yang ke-67 yang berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Sifat yang dimaksudkan adalah yang mana sifatnya mereka yang menginfakkan hartanya di jalan Allah dalam keadaan anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Diletakkan dua syarat. Membelanjakan hartanya yang dimasukkan dalam ayat ini adalah infak, lebih kepada menginfakkan hartanya di jalan Allah dalam keadaan dua syarat, iaitulah walladzina idza anfaqu lam yusrifu, dia tidak berlebih-lebihan, tidak berlaku dalam tafsir Ibnu Katsir disebut dengan al-mumadzirin, sehingga berlakunya pembaziran. Wala tusrifu wala taqturu. Begitu juga bukan saja walladzina idza anfaqu wa lam yusrifu wa lam yaqturu. Bukan saja berlakunya berlebih-lebihan pembaziran, tetapi jangan sampai kita kikir, iaitulah kita menguruskan harta kita dalam keadaan kedekut sehingga kita tidak berikan harta kepada ahli keluarga kita. Ini kita dapat lihat seperti mana yang berlaku dalam peperangan Tabuk, ketika mana Rasulullah SAW ingin menunjukkan kehebatan umat Islam dan orang-orang Rom bergerak menuju berada di Tabuk, dan Rasulullah sampai terlebih dahulu. Dan sebelum perjalanan menuju ke Tabuk 700 km tuan-puan dari bumi Madinah Munawwarah, Rasulullah berhijrah, berjihad ketika itu dengan harta mereka. Dan ada sebahagian para sahabat tidak mahu sama-sama berperang. Tapi ada sahabat yang pergi dan ada sahabat tak nak pergi, sebab mereka mengatakan, kalau kami pergi, hasil tanaman korma tidak dapat diambil, tak sempat. Tapi ketika itu lihatlah, apabila sampai di sana tidak berlakunya peperangan Tabuk itu, tetapi umat Islam dapat menunjukkan kekuatan dan mereka dapat balik semula kembali ke bumi Madinah dan sempat mengambil harta. Lihat, apabila kita mengutamakan Allah dalam pelbagai urusan dan segi, maka Allah Ta'ala akan memudahkan urusan kita. Allahumma rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Tuan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala, ketika sebelum berlakunya perjalanan menuju ke Tabuk dan perjanjian perbincangan dengan orang Tabuk dan orang Rom, kita tahu mereka mempunyai kehebatan yang kuat, bala tentera yang hebat, Hercules antaranya yang menjadi ketua perang ketika itu. Dan apa berlaku? Rasul mengumpulkan harta, minta derma daripada para sahabat. Subhanallah, Sayyidina Umar Al-Khattab membelanjakan hartanya separuh, diberikan kepada Islam untuk berjuang melawan orang-orang disebut dengan Rom ketika itu. Dan Sayyidina Uthman membelanjakan hartanya daripada seluruh bala tentera umat Islam. Sebagian riwayat mengatakan 10,000, ada yang mengatakan lebih daripada 5,000. Dan 1/3 kelengkapan umat Islam adalah disponsor, diinfakkan oleh Sayyidina Uthman bin Affan. Tuan-puan, ada tak di kalangan sahabat yang menginfakkan hartanya kesemuanya? Benar, ada seorang sahabat Nabi radhiyallahu anhu yang subhanallah tabarakallah luar biasa kita kenal. Siapa dia? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, yang merupakan satu-satunya manusia yang dibenarkan oleh Allah untuk mengeluarkan semua harta, tidak tinggal. Apabila Rasulullah bertanya pada Abu Bakar, ya Abu Bakar,
adakah kau meninggalkan harta kau untuk ahli keluarga? Maka jawab Sayyidina Abu Bakar, yang aku tinggalkan hanyalah Allah dan Rasulnya. Allahu Akbar, tuan-puan. Kalau kita keluar, kita tak mampu nak jawab macam tu. Tapi Sayyidina Abu Bakar mengeluarkan semua hartanya. Sehinggakan dalam pemerintahannya, subhanallah, beliau tidak ada duit. Dalam hadis, termasuk dalam tafsir Ibnu Kathir, dalam Al-Bidayah wa Nihayah Imam Ibnu menceritakan kisah ini agak panjang. Yang mana Sayyidina Abu Bakar tidak ada harta. Sampaikan ke pasar untuk berniaga, nak cari harta. Dan Sayyidina Umar menguruskan urusan tersebut. Dan apa yang Sayyidina Abu Bakar tinggalkan? Sebagian riwayat mengatakan dia tinggalkan seekor unta untuk diperah susunya. Ada setengah riwayat mengatakan dia tinggalkan hanyalah selai sepinggang pakaiannya dan tidak ada apa-apa. Tuan-puan, Sayyidina Abu Bakar mempunyai kelebihan yang cukup hebat. Tidak sama dengan kita. Sebab itu kita sebagai umat Islam kena memastikan harta yang kita dapat perlu diinfakkan ke jalan Allah. Tidak semua. Kita tak boleh ambil semua duit dekat bank. Ustaz, ini saya zakatkan semua harta saya. Zakat ni 2.5% saja. 1/8. Kalau kita kata kita ambil timun kan, kita iris ataupun iris timun tu kita potong 8 kecil-kecil. 1/8 tu yang kita keluarkan zakat. 7/8 kita boleh gunakan untuk diri kita, keluarga kita, termasuk kita sedekah. Jadi kita sebagai umat Islam, umat Nabi Muhammad, tidak dibenarkan sama sekali yang disebutkan dalam ayat ini, walladzina idza anfaqu lam yusrifu, tidak boleh berlebih-lebihan. Walam yusifu walam yaqturu, dan jangan sampai kita kedekut. Yang dimaksudkan kedekut ni kepada li ahlihi dalam kitab tafsir, jangan sampai kepada ahli keluarga kita tak berikan apa. Tuan-puan, percayalah, apabila kita keluarkan harta kita di jalan Allah, Allah akan memberikan jalan-jalan keluar daripada kesempitan hidup kita. Inilah antara sifat orang ibadur rahman, iaitulah membelanjakan hartanya dengan bersederhana.